Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan salam sejahtera. Pertama sekali saya ingin mengucapkan selamat datang kepada semua penonton di rumah ke webinar kita pada malam ini yang bertajuk ke arah usus yang sihat. Nama saya Imran Fauzi dan saya merupakan seorang ahli farmasi. Sebelum ini saya pernah bertugas di salah sebuah hospital di luar negara sebelum pulang ke Malaysia dan sekarang ini saya bekerja sebagai lokum farmasis sementara menyambung pengajian saya. Bersama saya pada malam ini adalah Dr Nabil Muhammad Azmi, seorang doktor dari Jabatan Sjeriji Fakulti Perubatan, Pusat Perubatan Universiti Kebangsaan Malaysia, Cheras. Jadi selamat datang Dr Nabil. Terima kasih kerana uh, Dr sudi untuk sama-sama bersama kita pada malam ini meluangkan masa dan pengetahuan dengan kita semua. Ya, baik. Uh, pertama kali uh, Assalamualaikum dan selamat malam. Uh, terima kasih Imran dan kepada pihak Melilia yang kerana sudi Uh, mempelawa saya ke program pada malam ini. Uh, semoga ia akan memberi manfaat kepada semua. It's our pleasure, Doktor. Baiklah, sebelum kita memulakan sesi kita pada malam ini, saya ingin sekali lagi mengucapkan selamat datang dan welcome kepada semua penonton-penonton kita di luar sana. Saya difahamkan ya Doktor bahawa malam ini kita turut mempunyai penonton dari Indonesia, Singapura dan juga Thailand. Welcome, welcome everyone. Selamat datang dan mewakili Syarikat Melilia sebagai penganjur, saya ingin mengucapkan terima kasih kerana menyertai kami pada malam ini. Buat makluman hadirin sekalian, Syarikat Melilia merupakan sebuah syarikat antarabangsa yang bermatlamat untuk mentransformasikan hidup melalui gaya hidup organik. Pengasas syarikat ini percaya bahawa semua orang berhak untuk hidup dengan sempurna. Melalui falsafah organik ini, empat asas kehidupan yang boleh ditransformasi adalah kecantikan, kesihatan, kejayaan dan kebahagiaan tanpa merosakkan alam sekitar. Dan saya yakin doktor banyak yang tertanya-tanya di luar sana kenapa kami menekankan perkataan organik daripada awal lagi tadi. Jadi secara ringkas, barang-barang yang berasaskan organik ini bebas daripada sebarang bahan kimia yang akan memudaratkan badan terutamanya sekiranya diambil dalam tempoh masa berpanjangan. Makanan organik juga mempunyai kandungan nutrisi yang lebih tinggi kerana dia dibiarkan tumbuh dan membesar secara semula jadi tanpa bahan kimia, antibiotik dan racun-racun yang lain. Jadi, pilihlah gaya hidup organik sebagai langkah terbaik untuk mencegah penyakit sebelum ianya melanda diri anda. Kita akan berkongsi lagi langkah-langkah yang lebih praktikal dan saya rasa doktor akan juga berkongsi dengan anda Tindakan-tindakan yang kita boleh lakukan dalam kehidupan seharian kita untuk mencegah daripada merawat aa, Jadi aa, kekallah dengan kami sehingga ke hujung perbincangan ini Kita ada banyak aa, benda yang menarik untuk dibincangkan aa, Satu peringatan kepada penonton-penonton di luar sana aa, Untuk perkongsian kita malam ini kita ada cabutan bertuah aa, Untuk 20 peserta yang akan membawa balik Melilia Soy Health Teh Tarik Produk teh tarik yang berasaskan susu soya melilia organik sepenuhnya. Untuk melayakkan diri anda untuk menyertai cabutan bertuah ini, sila like dan share sesi perkongsian ini di Facebook live kami dan komen di ruangan bawahnya dengan perkataan dan DONE. Mudah saja anda akan melayakkan diri anda untuk dipilih sebagai salah satu daripada 20 pemenang cabutan bertuah. Baik Uh, 20 penonton uh, bertuah ini akan saya umumkan bagaimana untuk mendapatkan uh, nama anda atau mengetahui sekiranya anda adalah salah satu daripada penonton bertuah itu di hujung sesi. Uh, Sebarang soalan yang hendak diajukan kepada saya ataupun Dr. Nabil, uh, anda bolehlah menaik ke dalam chat box di Facebook Live di bawah. Kami akan cuba sedaya upaya dan sebaik mungkin untuk menjawab pertanyaan anda. Baik Dr. Nabil, saya rasa dah banyak dah saya cakap ni. Ya, betul tu. betul eh? Okey, baik Dr. Nabil, apa kata kita mulakan sesi perkongsian kita malam ini dengan satu paparan video ringkas mengenai apa lagi? Usus. Betul, betul. Baik, so kita tunggu paparan videonya. Your digestive system consists of all the organs involved in breaking down the food you eat, absorbing nutrients and eliminating waste products. When you take a bite of food, your digestive system is activated automatically. In the stomach, the food is broken down into smaller pieces and digestive juices are added. The now liquid food is passed on to the small intestine where the nutrients are absorbed and digested. In the large intestine, also called the colon, water and salts are absorbed, causing the waste products to become firmer and turn into stool. The stool is then pushed through the intestine towards the rectum by a series of muscle contractions known as peristalsis. You have three to four major peristaltic movements each day. The time it takes for food to pass through your digestive system is called the transit time. The average transit time for females is 2.4 days. And 1.9 days for males. When stool fills your rectum, nerve endings register that your bowel wall becomes distended and a signal is sent to your brain telling you that it's time to find a toilet. At the same time, your internal sphincter relaxes by reflex and stool moves down towards the anus. When you are ready, you consciously allow the external sphincter to relax and stool is expelled. In between going to the toilet, both the internal and the external anal sphincter are contracted to keep you continent and to prevent leakage. Bye, Dr. Nabil, graphic Jadi dalam perkataan doktor sendiri, boleh doktor terangkan sedikit apa itu usus dan adakah fungsinya sekadar untuk penghadaman sahaja? So uh, Imran dan kepada para penonton di uh, luar sana, saya rasa satu video itu adalah satu video yang bagus. Ia merupakan rumusan kepada sistem pencernaan kita. So apa yang anda boleh lihat di skrin di rumah sini, uh, ia merupakan uh, sistem pencernaan badan iaitu merupakan satu sistem yang sangat penting di dalam badan kita Ia bukan sahaja uh, Untuk tujuan pencernaan Dan penyerapan zat-zat makanan Tetapi uh, Sistem pencernaan ini juga uh, Sistem uh, usus ini sangat penting Dia uh, memainkan peranan penting Dalam uh, sistem imun badan kita Maknanya ada Antibody-antibody uh, yang boleh dirimbiskan Oleh organ-organ uh, di dalam usus uh, Yang boleh uh, uh, yang apa Maintainkan kita punya sistem imun badan lah. okay? So dia bermula daripada uh, Mulut Lepas tu pergi ke esophagus kepada uh, perut dan masuk ya. kepada usus kecil dan juga kepada usus besar. Uh, so segala makanan-makanan ataupun minuman yang telah dimakan itu akan diserap, zat-zat itu akan diserap. Apa-apa yang tidak penting yang tidak diperlukan oleh badan kita akan di uh, dibuang melalui najis. Baik. Okey, uh, jadi dia tidak sekadar uh, mencernakan makanan saja, dia ada memainkan peranan dalam sistem imunisasi badan juga eh. Betul. Okay, yes. Apa mekanisme dia dalam uh, sistem imunisasi badan itu? So mekanisme dia adalah uh, dia terdapat bahagian-bahagian di dalam usus yang uh, yang boleh dikatakan merembeskan uh, enzim ataupun hormon-hormon uh, yang penting dalam uh, dalam sistem pencernaan badan kita. So, dia secara dia semuanya berkaitan. So maknanya kalau sesuatu sistem tu berlaku dengan baik, maknanya hmm. sistem badan kita pun akan jadi baik. Jadi apa yang kita perlu tekankan di sini adalah perlu pentingnya kita menjaga pemakanan kita uh, sebelum ada uh, penyakit-penyakit yang datang daripada bahagian usus. Okey, um jadi apakah jenis penyakit usus uh, antara penyakit usus yang paling kerap dilihat dalam kerja seharian ataupun lebih sebelum itu? Boleh doktor terangkan fakta-fakta lanjut tentang usus kita? Ya, ini hanyalah trivial lah. Saya Baik. rasa uh, mungkin uh, penonton di rumah tertanya-tanya uh, sebis sedikit tentang usus kita. Okay. So, uh, macam saya terangkan uh, tadi, uh, dia bermula daripada esophagus. So, makanan ataupun minuman akan Uh, dia, dia akan, lepas uh, makan dia akan salurkan. pergi ke, disalurkan ke uh, perut. So perut kita ni dia, saya perlu tekankan di sini, dia menghasilkan uh, uh, asid ataupun hydrochloric acid yang memainkan peranan untuk membunuh bakteria-bakteria yang mungkin ada uh, pada makanan yang anda makan. Boleh. Selepas itu, uh, makanan itu akan bermesra, dia akan bergaul, bercampur, lepas itu akan disalurkan ke bawah. So pertama dia akan pergi ke uh, usus kecil. Okey, dan di sini usus kecil uh, kajian menunjukkan bahawa dia panjang dia hingga 5 hingga 6 cm uh, meter. Meter ya, bukan sentimeter? Betul, bukan sentimeter, is meter. meter. So lagi tinggi seseorang itu, lagi panjang usus kecil tu sebenarnya. So selepas zat-zat uh, makanan itu telah dicernakan, uh, terdapat struktur di dalam uh, usus yang akan uh, di yang membolehkan zat-zat uh, ini diserap. Baik. Selepas zat-zat ini diserap, uh, perjalanan uh, apa makanan itu akan pergi ke uh, usus usus besar. Dan Baik. usus besar ni, dia menjalankan uh, satu fungsi dia menyerap air lah. Dan uh, of course, uh, lepas tu dia akan diproses uh, menjadi najis sebelum uh, dibuang. Baik. Uh, okay. uh, jadi kalau nak uh, mudahkan kepada penonton-penonton di luar sana, uh, usus kita bergantung pada uh, ketinggian kita ataupun besar badan seseorang itu. Uh, usus kita mungkin 5 atau 6 kali lagi tinggi daripada ketinggian kita, betul? Panjangnya? Betul. Okey, dan doktor tulis kat situ dia punya uh, luas permukaan dia bagaimana pula doktor? So kalau kita bentang, kita potong usus tu dan kita bentangkan, uh, dia dia punya tahap keluasan tu boleh dikatakan setengah pandang badminton lah. Ini oh uh, ni secara gambarannya uh, supaya senang penonton di rumah sana boleh bayangkan. I see. So kepentingan usus itu untuk mempunyai luas permukaan yang besar, uh, apa apa kepentingan dia? So apa yang saya cakaplah fungsi utama usus adalah penyerapan, penyerapan zat zat makanan. Baik. So apa yang uh, anda semua makan, karbohidrat, protein ataupun lemak perlu dicernakan kepada uh, apa? Uh, struktur yang lebih simple, ringkas. lebih ringkas Baik. sebelum usus tersebut boleh uh, zat, zat tersebut boleh diserap oleh usus. Baik. Okey, uh, jadi soalan saya yang tadi uh, apakah jenis-jenis penyakit yang uh, usus yang paling kerap doktor lihat dalam kerja seharian doktor uh, dalam kalangan rakyat Malaysia? Uh, betul Limran, uh, terdapat banyak uh, uh, apa penyakit-penyakit uh, yang boleh terjadi daripada usus uh, contohnya adalah uh, contohnya adalah ni lah, ciri-birit ni contoh kalau ses apa, gejala-gejala yang boleh seseorang itu tahu ataupun hmm. doktor uh, tahu sebelum mendaiknosa, uh, sebelum kita tahu usus itu uh, mungkin ada bermasalah contohnya seseorang pesakit itu akan mendapat gejala seperti diarrhea, okey, cirit-birit ataupun sakit perut dan rasa perut tu kembung. Dan kadang-kadang ada gejala-gejala seperti banyak lah, okay, itu adalah merupakan tanda-tanda yang mungkin saya rasa tak spesifik, tapi boleh menolong kita apa recognize, tahu yang mungkin pada peringkat awal usus ataupun perut bermasalah. Baik, okey. So uh, berbalik kepada uh, slide ini menunjukkan uh, salah satu uh, penyakit yang common lah saya rasa yang paling uh, selalu orang hmm. sana tertanya tanya you know what is gastric gastric ini secara uh, science ini dipanggil gastroesophageal reflux disease seperti yang saya terangkan uh, tadi uh, salah satu fungsi hmm. uh, perut dia menghasilkan uh, asid asid ini asid ini dia tujuannya baik dia untuk hmm. uh, pencernaan dan membunuh bakteria baik. sekiranya ada tapi ada ada beberapa uh, apa uh, keadaan di mana uh, bahagian uh, kita panggil bahagian pertemuan di antara esophagus dan juga perut itu dia longgar. Baik. So apa yang jadi asid tu boleh reflux, dia jadi boleh naik ke atas. bahagian atas atas tadi. Betul, ya? yes. Ah ha, itu. Ke okay. atas sini. Okey. So dia longgar sedikitlah. Ya? Ha, ah longgar sikit. So bila asid tu dia reflux naik ke atas, Baik. so apa yang pesakit biasa akan rasa, dia akan rasa uh, pedih ulu hati. Ni orang Baik. Melayu cakaplah pedih ulu hati eh. Yes. Uh, gastroesophageal reflux disease. Ah uh, so dalam istilah Melayu pedih ulu hati. Yeah. Uh, saya kira yang datang ke farmasi pun cukup ramai yang a uh, complain tentang problem masalah ini. Uh, jadi ialah adalah satu daripada presentation yang paling common lah dalam Betul. kita punya primary health care. Betul. Betul. Baik. Um ada ada lagi tak. So uh, seterusnya uh, saya ingin terangkan sebersikit tentang peptic ulcer disease. Baik. Dia berkait rapat dengan uh, asid yang dihasilkan oleh perut. Mm -hmm. So sekiranya asid ini tidak dikontrollah ha, melalui makanan ataupun melalui ubat, uh, asid ni boleh menghakis, menghakis dinding uh, perut uh, sam, uh, sampai dia boleh jadi ulcer. lah. Ha, maknanya dinding tu semakin menipis. Kalau keadaan itu lebih serius, kalau kita tidak mengambil tindakan, uh, penghakisan ini boleh menjadi menyebabkan perut itu uh, berdarah. Hmm. Dia boleh, uh, kalau paling teruk sekali, dia boleh bocor lah. Uh, oh, okay. yeah, perforated gastric ulcer. Dan ini merupakan salah satu uh, apa kecemasan dalam surgery pembedahan. Baik, jadi dari segi pemakanan, apakah jenis makanan yang boleh macam meningkatkan kandungan asid seperti doktor kata tadi? So kita boleh kawal melalui pemakanan maksudnya punca pun boleh daripada pemakanan lah kan? So kajian di sana menunjukkan bahawa terdapat beberapa uh, kumpulan makanan yang boleh uh, kata uh, menyebabkan uh, asid tu lebih teruk. Contohnya uh, kopi yang oh, saya, wow. saya pasti anda suka minum, TO, okay, ataupun makanan pedas. So, so kajian menunjukkan bahawa makanan-makanan uh, ini mengandungi kafein dan kafein itu uh, boleh menyebabkan uh, perimbisan asid itu lebih daripada yang sepatutnya. Okay. Uh, di samping itu, uh, salah satu faktor risiko adalah uh, merokok. Orang di luar sana kalau merokok, anda kemungkinan untuk mendapat uh, reflux, apa uh, asid gastrik ini lebih tinggi lah daripada baik. kumpulan populasi yang lain. Okay. Baik, baik. Okey, ada fungsi, uh, saya rasa ada punca lain uh, yang mungkin menyebabkan peptic ulcer. Iaitu Betul, itu uh, soalan yang baik. Mm -hmm. uh, di slide seterusnya, uh, di sini uh, gambar yang saya ingin tunjukkan ni adalah sejenis bakteria. Imran pernah dengar tak H. pylori infection ni? Yes, selalu. Ya. Yeah. So, dia terdapat sejenis bakteria yang dipanggil Helicobacter pylori yang memang uh, terbukti penyakit. Uh, menyebabkan seseorang itu uh, mendapat gastri gastritis lebih kerap daripada kebiasaannya. Okey, sekejap doktor. So gastritis maksudnya gas gastro berujuk kepada perut. Betul. Itis perkataan itis menunjukkan Oh, okey. Yes. Uh, okay. Radang. Badang. Betul. Perut Betul. Radang. Dalam okay. bahasa saintifiknya uh, gastrik itu perut. perut. Itis tu uh, radang. radang. Maknanya okay. kalau kalau kamu lah kat video ataupun surat khabar kan kalau ada itis tu maksudnya radang lah. ataupun inflame lah dalam bahasa Inggeris yes. inflame inflammation itis correct okay. so apa specialnya uh, bakteria ni dia dia dah adapt hmm. ha? maknanya dia boleh tinggal dekat dalam perut kita uh, dan dia akan menyebabkan hmm. uh, perimbisan asid tu berlebihan hmm. jadi apa yang uh, biasanya kami buat di hospital uh, hmm. kami kemungkinan besar kami akan terpaksa melakukan satu Uh, apa investigasi kita panggil okay. OGDS maknanya okay. secara uh, Umum. umumnya uh, memasukkan teropong melalui mulut dan di situ ada kamera dan ada lampu eh hmm. so kita akan uh, doktor bedah tu akan nampak melalui skrin Baik. dan kita dapat uh, tengok lihat sendiri apa yang berlaku dekat dalam perut tu dan pada masa yang sama kita boleh ambil sedikit uh, sampel sedikit saja uh, lapisan daripada bahagian perut tu untuk dites sama ada ah uh, ada ke tak a uh, bakteria tersebut baik uh, okay. sangat simple uh, jadi kalau kita lihat uh, ada lagi satu test uh, tak silap saya yang boleh diambil daripada pernafasan saja untuk mengema, uh, mengetahui sekiranya seorang uh, mempunyai helicobacter pylori dalam perut dia betul betul uh, kita panggil test tu urea breath test so salah okay. satu uh, a atau bahan kimia yang dihasilkan uh, melalui uh, bakter, adanya bakteria di dalam perut ni dia boleh merimbiskan urea so right. urea ni dia boleh kita boleh uh, detect melalui uh, breath test ni right. jadi uh, sekiranya seseorang ingin mendapatkan ujian ini ataupun mengesyaki bahawa dirinya mempunyai helicobacter pylori apakah yang harus dibuat oleh individu tersebut doktor? so individu tu yang paling pentingnya perlu uh, berjumpa dengan doktor dahulu ya, sebab uh, doktor perlu menanya soalan-soalan yang relevan Lepas tu periksa perut dan sebagainya Dan uh, kebiasaannya mengikut uh, doktor punya judgement eh. Dia akan right. refer kepada hospital yang terdekat lah Sebab hmm. kita perlu tahu yang test-test seperti teropong ni Tidak ada di dalam klinik kita Baik. So maknanya dia ha hanya dilakukan uh, di hospital-hospital yang besar Baik hmm. Okay seterusnya apa So seterusnya apa ah, Ini dia Ini What? yang dikatakan OGDS itu Yes Okay, okay. So uh, gambar yang paling di sana Okay itu menunjukkan uh, seorang doktor eh macam saya okey dia memasukkan teropong eh teropong dia, dia macam satu silinder hitam depan yeah. tu ada lampu dan ada kamera sebab so, kita akan selepas kita bagi ubat uh, tahan sakit dan ubat pelalian uh, kita akan masukkan uh, secara berhati-hati ke dalam mulut dan seterusnya kita akan dapat ke uh, kita akan dapat melihat perut dan juga usus uh, yang pertama duodenum nama dia dengan dengan lebih jelas lagi Baik. alright yang ni gambar Gambar saya buat lah, okay? See. Yang kat But, sini uh, adalah ulcer, okay? So, wow. warna kemerahan-merahan di sini menunjukkan hmm. ni adalah radang ulcer. Baru nak tanya doktor, right. kalau buat prosedur ni sakit tak? Uh, dia tak sakit sebab apa yang saya jelaskan tadi, kita akan uh, beri ubat tahan sakit dan ubat sedation. Uh. Right. So, prosedur ni uh, selamat. <laughs> okay. Kita of course kita akan counsel lah tentang risiko-risiko yang boleh berlaku. Dan uh, kebiasaannya, pesakit tidak perlu tinggal di hospital. Dia Baik. hanya perlu datang pada waktu pagi, berpuasa. Kita buat dalam setengah 30 minit. Lepas hmm. kita dapat result dan pesakit itu boleh balik. Baik. Okey. Menarik. Okey. Uh, doktor setuju tak kalau saya katakan uh, kebanyakan daripada penyakit-penyakit yang kita tunjukkan uh, setakat ini, sebenarnya kita boleh mengelakkan dengan uh, menjaga pemakanan kita dan menjaga gaya hidup kita? Betul. Um, apa yang paling penting di sini adalah kita perlu uh, recognise, ha, perlu mengetahui cara-cara untuk uh, mengelakkan sesuatu pesakit, uh, penyakit itu daripada berlaku. Tetapi hmm. slide ini menunjukkan sekiranya uh, kita ada sesuatu penyakit itu didiagnosa uh, adanya gas, gastritis atau gastric, hmm. uh, seseorang doktor itu perlu uh, memulakan uh, ubat-ubatan seperti esomeprazole uh, ataupun pantoprazole. So, ubat ni dia memang Untuk me mengurangkan uh, Asid tu daripada dirimbiskan right. Daripada perut uh, Lagi satu, ubat kita boleh bagi Dalam bentuk sirap Masalah-masalah yang telah Dr. Nabil Terangkan sebentar tadi Jadi, kita ada satu produk namanya Organic Tummy Joy Tummy Joy ini dapat melegakan uh, Pedih hulu hati Gastrik dan sebagainya Kerana produk ini menggunakan Uh, ekstrak lidah buaya. Jadi untuk penonton-penonton di luar sana, sila lihat sampai hujung uh, perkongsian kita untuk mendapatkan promosi uh, ke atas produk ini hari ini. Baik, Dr. Nabil, kita boleh teruskan. Jadi kita selalu bercakap tentang perut. Marilah kita beralih kepada bahagian usus yang lain. Iaitu saya ingin bercerita sedikit tentang usus besar pula. Alright, Baik. Seperti perut, usus besar pun ada banyak uh, uh, problem-problemnya. Baik. Jadi yang paling selalu ah, ha, kalau pergi ke klinik ataupun pergi ke hospital selalu pesakit akan komplain tentang sembelit Yang kat farmasi pun cukup banyak juga Betul ha, Datang untuk sembelit So yeah. sembelit ni, uh, dia macam mana kita tahu sembelit? Satu, susah hmm. nak buang yang besar lah Betul okay? hmm. uh, Maknanya frekuensi tu berkurangan Ataupun uh, najis tu sekeras menyebabkan susah seseorang pesakit itu untuk membuang yang besar Jadi uh, terdapat banyak sebab kenapa hmm. seseorang itu boleh mendapat sembelit Ha? Hmm. tapi dia berkait rapat dengan pemakanan. Pemakanan seperti kurangnya minum air, okey, dan juga makanan makanan yang kurang berserat tinggi. Alright. So I think yang paling important sekarang adalah kalau kita nak mencegah sembelit daripada berlaku, saya sarankan anda semua makanlah makanan yang berserat tinggi. Baik. Alright. So ini memang terbukti boleh mengurangkan sembelit itu daripada berlaku. Uh, saya tambah sikit doktor kat situ uh, dua lagi punca sembelit yang biasa adalah sekiranya seorang mengurangkan aktiviti hariannya aktiviti fizikal kerana sembelit ini boleh juga dihasilkan uh, oleh graviti jika dia seseorang aktif dan tiba-tiba berhenti uh, buat aktiviti harian seperti yang biasa dilakukan graviti yang biasanya menarik makanan itu ke bawah tidak lagi berfungsi. Jadi, boleh juga menyebabkan sembelit. Dan lagi satu yang memang melibatkan bidang saya, farmasi, adalah ubat-ubatan tertentu juga boleh menyebabkan sembelit. Contohnya, ubat-ubatan untuk tahan sakit yang kuat. Seperti opioid, ubat morfin dan sebagainya. Jadi, sekiranya seorang doktor memberi pesakitnya, ubat tahan yang sakit, ubat tahan untuk sakit yang kuat, mereka juga perlu mengambil langkah-langkah dengan memberitahu pasien uh, terlebih dahulu untuk meningkatkan jumlah air yang diambil contohnya dan sebagainya. Betul. Okey. Betul. Okey, kita Jadi, boleh yes. teruskan a uh, Right. Okey, ni hmm. yang, ni apa pula doktor? Diverticular disease. Betul. Imran nampak tak ada macam pocket Pocket ya? di sini. Okey. Yes. Ni kita panggil diverticular disease ha uh, di mana a uh, dia dapat apa yang saya boleh senangkanlah guys eh, supaya semua orang yeah. faham dia ada poket-poket yang kecil ha dia bukan uh, usus tu bocor tetapi disebabkan kelemahan usus dinding usus tu so dia akan mendapakan uh, banyak uh, poket-poket yang kecil seperti mm. yang gambar di hujung sana okey so um, sebenarnya hmm. penyakit ini uh, banyak berkait rapat dengan uh, sembelit alright and then uh, uh, kajian juga menunjukkan itu uh, kalau makan banyak makanan yang ber apa uh, meaty lah, maknanya Uh, Bedagung tinggi. Okay. So tinggi. apa problemnya kalau kita ada penyakit Davidic disease ini? So uh, dia akan menyebabkan mudah mendapat uh, jangkitan kuman Davidic disease. Kadang-kadang dia boleh menyebabkan uh, nanah pun boleh berlaku sekiranya jangkitan itu tidak di, uh, tidak dirawat. Yeah. Dan lagi satu dia boleh menyebabkan uh, berak berdarah. Uh, ah. So kadang-kadang pesakit itu terpaksa masuk ke hospital dan kita perlu membuat sesuatu lah termasuk kita kena tambah darah dan sebagainya lah. Adakah penyakit ini uh, common atau biasa dalam masyarakat Malaysia? Uh, dia traditionally dia lebih common kepada uh, orang, orang bandar. Okay, dia ini minggu kajian lah. Ha? Tapi kita dapat tahu, kita dapat lihat bahawa trend ini semakin uh, tinggi lah. Ha? Adakah ini, ini sebab uh, masakan ataupun uh, makanan barat, Trend makanan barat yang mana daging Betul. tinggi dan sebagainya? Betul. Baik. Betul. Baik. Okay. Hmm. Jadi seseorang pesakit ini lagi hmm. kalau mendapat uh, penyakit ini kita showcase. Bagi apa? Elakkan sembelitlah. Baik. So, again, high fiber diet sangat penting ya, eh, doktor. Okey. Baik, right. kita boleh teruskan mungkin. So, so seterusnya. Cak Imran, mungkin kita ada masalah dengan slide oh, ini. technical. Baik, Nikal. Okay. Eh. Jadi kalau diverticular disease tadi, apakah isu ha. antara isu ter paling teruk yang kita boleh dapat sekiranya kita tidak uh, merawat masalah tu uh, semasa dia masih uh, mungkin bukan masalah yang besar lah kan apa contoh benda paling besar yang boleh berlaku kalau apa yang kalau kita tidak merawat uh, contohnya macam diverticular disease tadi oh, lah macam saya cakap dia boleh mendapat komplikasi-komplikasi seperti pendarahan eh? pendarahan yang banyak right. sampai menjejaskan nyawa jadi seseorang doktor itu perlu memasukkan pesakit untuk kita masukkan darah untuk tambah darah Baik. Dan lepas tu kita terpaksa menjalankan satu lagi uh, investigasi ya, uh, investigation <coughs> seperti colonoscopy yang okay. akan saya terangkan sekejap lagi Okey, lah. okay. baik. Okay. baik. Jadi sini saya ingin uh, mungkin uh, me, apa uh, ini memberi sedikit pengetahuan kepada anda semua tentang uh, Cancer colon kolon ya. Kanser kolon ni um, semakin uh, common uh, semakin uh, kita dapat lihat bahawa uh, insidennya semakin lama semakin banyak. So uh, dia uh, dia dia punya apa uh, penyebab dia banyak. Really? okay? tapi dia berkait rapat juga dengan diet kita. Okey. Uh, kajian menunjukkan bahawa kanser uh, kolon ni berkait rapat dengan uh, makanan. Uh, makanan really? apa apa yang kita makan. Contohnya makanan yang banyak pengawet uh, preservative ataupun uh, makanan yang lebih kepada uh, memakan daging for example Uh, jadi uh, of course ada faktor-faktor lainlah seperti genetik tapi kita perlu fokuskan kepada faktor-faktor yang kita boleh kontrol sebagai Baik. seorang uh, manusia eh uh, apa yang kita boleh lakukan untuk mengurangkan risiko-risiko tersebut uh, seperti kepada luar sana. minta maaf kalau saya cakap kalau mereka yang suka merokok hentilah merokok uh, sebab ini memang hmm. menunjukkan uh, kamu uh, terdapat uh, lebih risiko untuk mendapat kanser itu lebih tinggi Ah, ha, bukan Ayah. kanser kolon saja, pada kanser-kanser yang lain. Tak, selalunya orang fikir macam kalau merokok, mungkin uh, yang paru-paru itu adalah yang obvious, yang yang jelas. Hmm. Tetapi kanser-kanser lain juga uh, risikonya semakin tinggi sekiranya seorang uh, merokok. Ya, so seperti Dr Nabil, uh, terimalah uh, nasihat daripada seorang doktor pakar bedah hari ini uh, bahawa merokok itu juga boleh meningkatkan risiko seorang untuk menghidap kanser-kanser lain seperti juga kanser kanser kolon. Okey, baik doktor. Uh, so, kanser kolon ini um, agak common di Malaysia katanya ya? Uh, ya, boleh dikatakanlah uh, common. Uh, tak silap saya, uh, data menunjukkan bahawa dia antara yang... Uh, ketiga ke, ataupun kedua tertinggi dekat Malaysia lah berbandingkan hmm. kanser-kanser yang lain. Dan ini hmm. juga disebabkan oleh anjakan uh, gaya hidup seperti kebalatan yang mana kita makan <tuh> lagi banyak daging. Dan sebenarnya pengawet, saya pernah yeah, saya pernah know? baca yang uh, daging yang berpengawet adalah antara makanan penyebab utama. Contohnya sausage, daging-daging seperti beef, bacon dan sebagainya tidak berapa baik dan mengandungi banyak pengawet. Betul. Yes. Jadi kita perlu sarankan uh, kepada anda di luar sana untuk mengambil, kurangkanlah makanan-makanan yang terlampau yang Proses. terlampau diproses. Uh. Okey. So, right. So, slide ini uh, menunjukkan uh, bagaimana kolonoskopi. Uh, Imran pernah dengar kolonoskopi? Pernah. Pernah lah. So, <laughs> yes. so, yang tadi kita masuk daripada mulut. Sekarang, kita masuk kamera daripada bawah, daripada punggung. Oh, okay? Again, ah uh, investigation ni sangat berguna kepada kami doktor uh, di hospital kerana ia boleh uh, memberi kita gambaran sebenar apa yang berlaku sebenarnya dekat dalam usus kita. Okay, So pesakit tu akan datang, uh, dia kena puasa dan kita akan bagi ubat untuk uh, cuci usus. So mereka akan datang dan kita akan bagi uh, ubatlah untuk kasih dia tak tak ada sakit. And uh, seorang pesakit akan baring seperti kat sini dan uh, doktor seperti saya akan masukkan scope ke bawah. Dan uh, gambar kat sini menunjukkan bahawa skop ni ada lampu dan ada kamera. Kamera dia HD. Sangat oh jelas. Wow. Ha, HD. So, gambar yang kat sini adalah usus yang tidak normal. Seperti anda dapat lihat di sini, ini merupakan ketumbuhan. Kita panggil fungating mass. Okay? Daripada gambaran di sini, okay, kita dapat lihat ha, 80-90% is cancer. Baik. It's very uh, sensitive. So, apa yang kita akan buat, kita akan ambil melalui skop di sini kita akan ambil sedikit sampel untuk dihantar ke makmal dan uh, doktor pathologist, uh, doktor yang dia akan proses sampel itu, dia akan tengok bawah mikroskop ada ke tak sel-sel kanser di situ. Baik. Okey. Uh, kalau kita lakukan prosedur ini, um, adakah kita perlu duduk hospital lama? Uh, seperti yang saya terangkan tadi, it's a day care procedure. Maknanya oh. uh, pesakit okay. itu datang, selalunya kita akan sarankan datang dengan peneman. Lah, maknanya hmm. uh, datang dengan ahli keluarga. Ha so uh, kita akan kaunsel lagi sekali terangkan risiko-risiko yang boleh berlaku selepas kolonoskopi dan kalau tak ada apa-apa pesakit itu boleh balik Baik. dan kita akan jumpa balik di klinik dalam 3 hingga 4 minggu supaya kita dapat uh, tahu result yang uh, yang yang kita ambil biopsi tadi Okey doktor, saya rasa kita ada satu video uh, dalam slide berikutnya yang akan menunjukkan prosedur perjalanan prosedur kolonoskopi yang sebenar so kita akan mainkan video ini untuk penonton-penonton kita di luar sana dan saya rasa doktor akan menerangkan sambil kita lihat video tu lah Okey Okey, so ini adalah usus yang normal macam cakap right. doktor? Ini yang uh, kolonoskopi, okay. so bayangkan uh, kita ada kamera kat situ So seseorang doktor itu terpaksa masukkan kolonoskop uh, apa kamera ke dalam itulah. So normal lah yang uh, tadi itu, itu normal. Itu normal. So ni okay. seorang wanita berumur 35 tahun dan apa yang doktor nampak kat situ? Ah uh, ini ususnya memang tak healthy lah. Memang ada berpenyakit di sini. Uh, mungkin dia ada jangkitan kuman uh, yang sangat teruk jugaklah dekat sini. Baik. Hmm. Tapi kita tak nampak ada kanser ataupun pendarahan daripada uh, kolonoskopi ini. I see ada tempelan kuning-kuning dekat tepi tu eh. Hmm, betul. Ah. Betul. Okey, jadi ini adalah seorang lelaki berumur 49 tahun, uh, obes, diabetik dan masalah-masalah lain. Yes. So. Uh, memang uh, jangan terkejut eh, memang ada kadang-kadang jumpa ulat di dalam tu. Dia tak tak common tapi boleh berlaku lah. Okay. Saya rasa terutamanya pesakit yang kita panggil sistem imun badan tak kuat. I see. So uh, ni parasit lah. Contoh parasit-parasit yang boleh esparazide. dapat. It's Correct. Right. Uh. Oh. Scary juga eh, kalau doktor nampak macam oh, ni. Oh ya, kami pun terkejut kalau nampak okay. tu. Ni seorang wanita bumo 21 tahun mempunyai masalah imunisasi. So apa yes. yang doktor boleh terangkan daripada sini? So terakat sini memang satu dia tak healthy lah. Maknanya mukosa tu tak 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 elok. Okay. So polip ni dia macam sejenis ketumbuhan, dia boleh jadi kanser ataupun tak kanser. So biasanya Baik. kalau kita nampak saya nampak saya akan ambil sedikit biopsi dan betul, hantar ke makmal. Betul. Mak -mak. lah. betul. Okey, wanita ini pula 45 tahun dan mempunyai chronic constipation ataupun masalah sembelit berpanjangan. Betul. Ini yang kebiasaannya kita nampaklah seseorang kalau ada masalah sembelit eh. Saya rasa ini mungkin dia tak cuci dengan elok ni sebenarnya. Ha so nampak terdapat najis lagi. Selalunya clear saja Imran. Oh. Kalau pesakit tu ambil uh, dia akan clear saja kita nampak jelas. So yang ni pun uh, dia kata breast cancer umur 65 tahun. So hmm. juga tidak berapa bersih. Okay. Correct. Baik um kita dah tengok pun video a uh, colonoscopy dan colonoscopy yang menunjukkan uh, kolon yang biasa dan ya. kolon dalam keadaan berpenyakit. Uh -huh. So mungkin doktor boleh terangkan sikit tentang gambar di sini. Itu gambar saya lah Saya lah modelnya <laughs> Tapi uh, ini perkara biasa uh, Memang bukan saya sajalah Banyak daripada rakan-rakan Sejawat saya Yang kita buat Di Jabatan sendiri Kita memang kerap melakukan prosedur-prosedur uh, okay. uh, sedemikian So kadang-kadang Kita terpaksa menggunakan Seperti mesin uh, Dia macam X-ray Untuk kita lihat Uh, apa yang sebenarnya kita masukkan dalam pesakit itu. Okay. Alright. Baik hmm. doktor. Ah uh, bab ini dapat ramai daripada golongan selebriti atau orang ternama di luar sana yang menjalani pembedahan untuk mengecilkan perut iaitu uh, apa yang dipanggil bariatric surgery. Okay. Adakah doktor membuat operation ini dan boleh doktor terangkan seseber sedikit? Uh, di tempat yang saya berkhidmat sekarang di hospital saya, kita punya unit uh, unit bariatric surgery. Seperti ah uh, Imran Terangkan ya, dia semakin popular sebab memang uh, Kajian-kajian menunjukkan bahawa uh, bariatric surgery ini sebenarnya ber, uh, berguna terutamanya kepada pesakit-pesakit yang ma ada masalah obesiti atau kegemukan. So uh, tujuan uh, uh, operasi ini bukan sahaja untuk uh, mengurangkan berat badan. Setengah orang kata nak, nak nampak handsome ataupun nampak slim saja. Tak. Hmm. Sebenarnya dia, uh, kajian menunjukkan dia boleh Uh, menyembuhkan ataupun menyebabkan masalah-masalah uh, seperti kecil manis ataupun darah tinggi itu lebih senang untuk dikontrol hmm. uh, Dan uh, di tempat saya bekerja memang kami mempunyai unit yang, yang khas lah yang memang kami menjalankan operasi ini uh, setiap hari Baik, uh, salah satu uh, fakta yang saya temui di luar sana apabila saya me mencari bariatrik surgery ini, ia mengatakan bahawa 7, 75% daripada keseluruhan package ini bergantung pada bagaimana pesakit ini uh, boleh menghilangkan berat badan dalam jangka masa yang panjang. Jadi uh, pesakit itu perlu mempunyai disiplin uh, dan motivated secara sendiri dan eh uh, operation bukannya salah satu pengakhiran yang terbaik mungkin untuk semua orang betul uh, I'm glad that you ask this question uh, ha. sebenarnya apa yang saya boleh tekankan di sini ya? Uh, kalau kita bercakap tentang masalah obesity ni uh, dia punya uh, apa dia punya interve intervention lah. mana dia punya management dia bukan surgery sahaja ha, mana dia perlu holistic okay. uh, mana kita selalu sarankan seseorang pesakit itu untuk makan makanan yang sihat ok uh, kurangkan kalori ataupun aa uh, pastikan bahawa kecemahiran manis tu dikontrol dengan baiknya Baik. sebab kita tak nak ada komplikasi-komplikasi uh, disebabkan obesiti. Saya akan terangkan uh, lebih lanjut kejap lagi. Apa okay. masalah okay. obesiti? Boleh teruskan mungkin untuk obesiti? Oh, okey. Ini adalah uh, gambar operation, salah satu operation yang uh, kami uh, adakan. Uh, saya jangan takut, okey. Hmm. Saya harap uh, penonton di luar sana tak takut. Cuma apa yang saya nak nak nak, nak, nak lihat uh, nak tunjukkan di sini uh, kawasan sini adalah Uh, kawasan usus di mana usus ni sudah mati ya uh, gangrenous power. So dalam keadaan ini kita terpaksa melakukan operation uh, di mana uh, tujuan ini untuk melamatkan menyelamatkan pesakitlah. So yeah. dalam keadaan ini kita uh, saya rasa seingat saya, saya kita terpaksa memotong usus ini dan keadaan pesakit tidak sesuai untuk kita sambungkan usus ini semula. Baik. Kemudian uh... so again uh, operation yang lain tapi uh, orang kata sakit yang sama iaitu uh, kat sini wanita ni dia tak normal. Okey, oh, yeah. so usus ni sudah mati gangrenous. Yang ni mungkin hidup sikit lagi. Alright. Hmm. So dalam keadaan ini usus dia tak tak selamat, maknanya dia terpaksa lah. Terpaksa dipotong. Ah, sudah okay. sudah mati. Dia dia kadang dia boleh ada perforation, maknanya sudah bocor. Uh, bocor bocor. Baik. Okey. Right, okey. Ah, uh, obesity. So uh, seperti yang uh, mungkin ramai sana sudah tahu ah Imran saya rasa anda pun sudah tahu ah Malaysia merupakan salah satu negara yang obes. In fact di Asia Tenggara kita adalah yang paling obes. Mengikut data yang di diakukan oleh World Health Organization WHO sebanyak 44.2% daripada rakyat Malaysia ni sebagai obes. Baik. Okey eh uh, obesity ni sebenarnya satu ia adalah satu masalah eh a, a pandemic it's, uh, <coughs> uh, sebab terdapat banyak pesakit, uh, penyakit penyakit-penyakit yang berkait, ber, berkait rapat dengan obesiti. Baik. Hmm. Okey. Alright. Saya rasa kita boleh teruskan. Uh, jadi apakah uh, pesanan antara pesanan terakhir yang boleh doktor sampaikan? Saya rasa kita pun sudah kesuntukan masa. Uh, jadi uh, ya yeah, sedikit daripada doktor punya. So apa advice. yang boleh saya simpulkan di sini adalah uh, kita perlu menjaga pemakanan, okey. Kurangkan makanan yang me, me, yang yang mengandungi uh, pengawet uh, sebab pengawet ni dia boleh menyebabkan uh, ada banyak risiko untuk mendapat kanser ataupun lah. Okey, lagi satu uh, kalau nak memakan se, sebaiknya kita ikut uh, piramid makanan iaitu di atas sana yang uh, makanan yang paling kurang kita patut makanlah, uh, makanan yang berminyak ataupun berlemak banyakkan makanan-makanan seperti sayur-sayuran, buah-buahan dan makanan yang berserat tinggi. Okey? Okay. So, uh, exercise. Mm -hmm. I'm sure you exercise as well. So, yes. kita jangan lupa exercise. kalau kalau anda di luar sana tak boleh exercise, tak apa. Yang paling penting adalah kita buat aktiviti-aktiviti seperti berkebun, memasak, yang boleh menaikkan sedikit uh, denyutan nadi kita, Okey? So ini dapat uh, menjaga uh, kesihatan jantung dan juga paru-paru. Jadi tiga atau empat kali seminggu pun sudah Betul. memadai. is. Ini kan? apa yang kita yang direkomendkan oleh Persatuan uh, Kesihatan Sedunia Betul. ataupun KKM ya? Betul. Okay. Baik. Ini just uh, uh, operation. Apa yang terjadi kalau anda tidak dapat tidak menjaga, menjaga usus? Right? Usus nah. terpaksa diputus dan kalau dipotong disambungkan semula dan pasien tu boleh hidup lagi lah dalam keadaan tu. Ah, uh, minggu keadaan kadang-kadang kita Baik. terpaksa membuat satu uh, kita keluarkan macam stoma, stoma. stoma. Okey, later bila pesakit tu lebih sembuh kita boleh plan untuk buat operation yang lain untuk sambungkan semula. Baik. Okey, okay. ha, ni adalah satu isu di mana pesakit uh, me menggunakan laxative ataupun eh uh, pelawas secara berlebihan, betul? Betul. Betul. So, uh, apa pendapat Imran tentang laxative abuse? Anda Sebenarnya, seorang farmasi, ya, saya betul, rasa ya. anda pun ada jumpa dengan Betul. Sebenarnya sebegini. masalah ini adalah masalah yang sangat besar uh, sebab banyak pengguna di luar sana, terutamanya, jujur uh, saya katakan, wanita-wanita uh, uh, ataupun pemuda-pemuda uh, perempuan terutamanya uh, yang rasa pressure untuk uh, mengekalkan kelangsingan tubuh, uh, dengan social media dan sebagainya. Jadi mereka sanggup berbuat apa sahaja untuk mendapatkan tubuh badan yang ideal. Antara teknik yang digunakan oleh mereka adalah mereka akan pergi ke kaunter pelawas aa, dalam farmasi itu dan mereka akan aa, macam help themselves untuk aa, ambil apa-apa pelawas untuk aa, melawaskan aa, hmm. kandungan perut dan dengan itu mereka akan rasa seperti lebih ringan dan lebih sihat. Tapi ada bahayanya di sini. Kalau kita sentiasa mengambil pelawas ataupun uh, sentiasa menggunakan ubat untuk menyebabkan uh, kita pergi ke tandas dengan lancar, uh, badan kita akan mengadaptasi dengan situasi itu dan kita punya usus akan jadi malas dan usus itu akan menunggu uh, rangsangan daripada ubat tu dan boleh jadi apa yang doktor kata uh, lazy bowel mungkin jadi usus tu sendiri malas dan memerlukan rangsangan luar. Sekiranya kita berhenti secara mengejut daripada ambil um, Rangsangan itu dia tidak boleh buang air secara normal lagi so benda sebenarnya agak berbahaya sebenarnya uh, ya yeah. i mean secara secara uh, apa yang kita boleh simpulkan di sini ya uh, semua benda yang kita makan termasuk ubat hmm. ataupun suplemen terdapat kesan sampingan tersendiri Baik. so apa yang kita ambil perlu in moderation kesederhanaan betul Okay. So, <coughs> saya, asyik Imran tanya soalan, saya tanya soalan lah ke Imran. <laughs> okay, so Boleh, apa pendapat Imran tentang jamu? Anda seorang farmasis. Okay, hmm. uh, bagi saya um, jamu di luar sana memang banyak dan saya yeah. dari konsep jamu uh, kalau di, di prepare secara tradisional dari segi dia uh, blend sendiri kunyit hidup, halia uh, dan benda-benda lain seperti uh, herbal dan sebagainya yang itu sihat untuk diambil tapi banyak jamu di pasaran di luar sana terutamanya yang tidak mengandungi kelulusan kemungkinan mengandungi bahan-bahan yang sangat berbahaya contohnya dia akan mengandungi um, traces of uh, heavy metals ataupun besi-besi yeah. besi, uh, dan dia akan mengandungi toxin-toxin yang sepatutnya tidak ada dalam diri kita jadi, jadi bila kita ambil kita sebenarnya me, me Ya. Yeah. Lagi lagi sakit daripada keadaan asal kalau kita tidak ambil daripada yeah. nak jadi sihat terus tak sihat. Betul. Ha, Dengan hanya kita, mengambil jamu. Betul. Yeah. Kita tak pasti apa sebenarnya kandungan jamu itu Ada yang jamu yang betul, yang original. Tapi uh, apa yang saya perlu tekankan di sini adalah kita perlu tahu apa yang sebenarnya kita makan. Alright. Betul. And uh, tak ada ubat yang saya rasa satu pil boleh menyembuhkan uh, banyak pesakit, uh, apa penyakit. Jadi uh, tepuk dada tanya selera sekarang uh, di era internet ini kita boleh search sendiri Google sahaja Wikipedia pun memberi maklumat yang elok sebenarnya Dan berhati-hati so, ketika membaca atau uh, melihat produk yang overclaim correct overclaim that's yes. the word <laughs> Baik doktor Alright Saya rasa kita sudah sampai mungkin ke penghujung uh, jadi akhir sekali saya ingin tanyakan doktor punya uh, conclusion uh, daripada talk kita hari ini jadi uh, saya rasa uh, pencegahan itu lebih baik daripada rawatan. Okay, prevention is better than cure. Betul. So apa yang boleh kita belajar di sini adalah pentingnya untuk kita uh, jaga pemakanan kita. Okay, uh, lead a healthy lifestyle, banyakkan exercise, uh, kurangkan makanan makanan yang berlemak. Okay, yang terlalu diproses lah, pengawet. So apa yang saya boleh simpulkan juga adalah Cuba ambil makanan-makanan yang lebih organik lah, si yang kurang preservatif, yang kita tahu punca asalnya. Okay, so um, lagi satu uh, ikut piramid makanan. Okay, itu boleh uh, guide kita uh, macam mana kita nak ambil uh, makanan. Uh, saya tak nak cakap jangan makan langsung tak. Saya rasa di Malaysia kita makanan terlampau sedap. Okay, so apa yang saya boleh simpulkan sini boleh makan, tetapi bersederhana Jangan ambil lebih-lebih. Iaitu kerap uh, mendatangkan masalah kepada kita. Alright, ingatlah anda mempunyai satu badan sahaja. So, uh, jagalah ia sebaiknya. Baik, dengan ini maka berakhirlah sesi perkongsian kita dengan Dr. Nabil. Sesi seterusnya merupakan sesi soal jawab pula. Jadi, soalan-soalan yang telah anda ajukan sebentar tadi, kita akan cuba jawab dengan sebaiknya. Uh, jadi, kami tunggu soalan masuk. Uh, saya rasa banyak soalan sudah uh, ditanya pada malam ini. Dan ramai teruja sebab uh, ada seorang doktor yang hadir. Dr. Nabil ada bersama kita untuk menjawab uh, pertanyaan-tanyaan. Jadi, sini saya ada satu pertanyaan daripada Puan Melda Melda. Boleh jawab soalan saya tak? Kalau rasa sakit perut macam mana nak buang najis? Tapi, kita, bila kita ke tandas, yang keluar bukannya najis tetapi darah. Boleh jelaskan? Sebab sudah bawa pergi check-up doktor, tak cuba scan dari dalam. Baik. Jadi, uh, terima kasih uh, Melda Melda. So, apa yang boleh saya uh, Uh, jawab di sini adalah anda mempunyai masalah di mana ada eh uh, darah uh, daripada najis. So uh, kenapa ada darah? Ada banyak sebab. Huh? ada banyak sebab kenapa uh, darah boleh keluar daripada uh, apa usus besar. Okay. Baik. So uh, dia boleh dijadikan dia boleh disebabkan eh uh, okay, hmm. ataupun diverticular disease yang saya cakap tadi ataupun dia boleh uh, jadi uh, salah satu tanda awal kanser. Okey, so apa yang boleh saya beritahu di sini, Melda, anda perlu pergi semula ke doktor. Okey, biar doktor cek betul-betul. Uh, doktor biasanya akan tanya soalan-soalan yang berkaitan dengan gejala yang anda ada. Selepas itu, doktor akan cek perut. Okey, hmm. lepas tu uh, kalau sepatu uh, kalau doktor itu rasa perlu dan doktor itu akan rujuk anda hmm. ke hospital yang terdekat dan mungkin kena buat uh, kolonoskopi yang saya terangkan seperti uh, yang sebentar tadi. Baik, okey. Um, okey, soalan seterusnya daripada Encik Benjamin Tan, uh, adakah selepas surgery usus period uh, period bulan-bulan datang balik? Umur sekarang 46 sahaja. Uh, jadi saya bacakan lagi sekali, adakah selepas surgery usus period bulan akan datang balik? Umur sekarang 46 saja. Okey, baik doktor. Uh, saya rasa apa yang uh, ben Encik Benjamin Tan cuba tanya ni, adakah hmm. sejeri usus itu berkaitan dengan uh, period? Period itu maksudnya... Uh, Haid lah untuk Haid wanita. Uh, mengikut pengetahuan saya, saya rasa tak adalah. Uh, pengalaman saya, saya rasa tidak, tidak, tidak berkaitan lah. Uh, sejeri usus ni biasanya kita buat untuk keadaan-keadaan uh, seperti usus tu sudah pecah ataupun ada kanser dan sebagainya lah dan yeah. uh, minta maaf saya saya rasa eh uh, pendapat saya tak lah tak berkaitan jadi uh, kalau uh, encik benjamin masih uh, risau mungkin boleh rujuk ke pakar wanita um, atau uh, obstetrik uh, untuk untuk melihat kalau ada yes. masalah lain yeah. okey baik uh, soalan berikutnya daripada Daniel Ikhwan uh, soalannya as we know chewing gum cannot be digested what will happen if we accidentally swallow chewing gum will the chewing gum attach at our intestine and become cancer need to do operation to take it out immediately. Jadi doktor. Ah uh, very interesting question. Ah uh, yes. ini kuat I tak pernah terfikir pun uh, pasal hmm. chewing gum uh, telan-telan benda lain adalah. Kadang-kadang kita nampak orang telan sudu pun ada malam-malam tu. Tapi oh. uh, mengikut pandang saya selalunya gum dia dia makanan. Eh kalau tertelan uh, selalunya dia boleh keluar melalui najis. Tapi apa yang anda di luar sana perlu tahu tiada gejala-gejala seperti uh, susah apa Uh, susah nak telan ataupun uh, susah nak bernafas sebab kita takut cwingam ni masuk ke tempat lain. Okey, tapi selalunya kalau termakan, dia selalunya dia akan terkeluar. Saya rasa dia tak akan menimpil ke dalam perut ataupun usus. Jauh sekali jadi kanser lah kot doktor. Hmm, tak. I I don't think so lah. Hmm. Right. Okey, uh, kita ada lagi satu soalan daripada orang yang uh, sama, uh, Encik Benjamin dia bertanya, "Risiko for operation surgery usus adakah tinggi? Apakah uh, apa yang doktor suggest?" So risiko for operation surgery usus adakah tinggi? Surgery usus ah, maknanya surgery yang berkaitan dengan usus. Okey. Dia ada banyak jenis-jenis surgery yang kita boleh lakukan. Perut, usus besar ataupun usus kecil. Dia bergantung kepada indikasi. Apa problem perut ataupun usus ada. So kalau operasi itu dilakukan untuk sebab kanser contohnya, mm -hmm. memang usus itu terpaksa dipotong okey, dan kita akan sambungkan balik. Dan selepas itu kita akan bawa klien kanser itu uh, keluar dan kita akan uh, hantar ke makmal untuk dikonfirmkan itu adalah kanser. Jadi secara amnya uh, risiko-risiko yang berkaitan dengan sejiri usus satu kalau kita sambungkan usus tu balik dia boleh ada bocor. Kita panggil anastomotic leak. Baik. Right. Ini adalah satu komplikasi yang sangat ditakuti oleh pakar bedah di sana hmm. uh, yang di mana usus yang kita sambungkan balik tu boleh bocor. Secara yang lain, uh, Uh, secara amnya yang yang boleh berlaku selepas operasi adalah komplikasi seperti pendarahan daripada tempat kita buat operasi uh, ha? ataupun secara generally tempat kita buat operasi tu boleh mendapat jangkitan kuman surgical site infection kita panggil ataupun jangkitan paru-paru ataupun uh, apa uh, darah beku uh, di di apa di di kaki uh, DVT kita panggil ni adalah uh, komplikasi am yang boleh berlaku saya harap saya mendapat dah menjawab soalan tadi. Ya, yep, saya kira insya-Allah ada dapat menjawab. Ah, uh, ni ada soalan berikutnya daripada Syafiqah SA. Uh, I used to small eating before this due to stress I keep eating uh, overeating. Sometimes two years and body weight increase. I intend to control my eating now to lose weight and become healthy. However, I keep feeling hungry at all times. Is my stomach enlarged due to overeating? Can my stomach shrink back to its original size? Okay. Right, saya rasa okey. Terima kasih, Shafika. Saya rasa apa yang Shafika cuba tanya adalah bila dia makan banyak, uh, Adakah kerma dengan makan banyak tu uh, perut boleh membesar. Saya Sehingga hmm. saya telah uh, apa kita uh, transit sisa soalan itu. <laughs> uh, saya rasa tak okey. Uh, kita bila kita makan usus apa uh, perut tu tak akan membesar. So perut ni hanyalah satu organ di mana uh, dia macam transit tempat di mana aa, makanan makanan itu di bermesra ataupun di di di, di apa uh, mix together sebelum akan dimasukkan ke dalam us, uh, usus kecil dan usus besar. Baik. So apa yang besar sebenarnya aa, bila kita makan makanan berlebihan zat-zat itu diserap oleh badan. So dia akan jadi lemak. Ha, yang so yang besar tu bukan sebab perut tetapi sebab lemak yang berlebihan. Baik. Ini yang saya rasa yang saya faham. Baik. Soalan tadilah Hmm. Okey, soalan berikutnya daripada Fazlina Kamis. puan Fazlina Kamis tanya anak saya berumur 3 tahun tapi ada masalah sembelit, juga susah minum air dan susah makan sayur. Apa advice doktor? Uh, saya rasa uh, anak sembelit ini uh, saya rasa kuat common di luar sana. Uh, walaupun saya bukan doktor yang pediatrik uh, yang handle hmm. doktor budak-budak tapi yang saya dengar daripada rakan-rakan sekerja saya memang terdapat banyak ibu-ibu yang risau tentang anak yang kurang Uh, yang mengalami masalah sembelit. Uh, saya rasa dia banyak sebab, okey. Uh, mungkin saya rasa dia berkait rapat dengan uh, faktor makanan. Contohnya kadang-kadang anak tu dia tak suka minum air. Hmm. Alright, again macam saya cakap tadi salah satu faktor hmm. kenapa seseorang itu sembelit sebab kurang minum air ataupun kurang makanan yang berserat tinggi. Alright, right. tapi apa yang saya boleh uh, uh, advice advise lah, bagi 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 apa? Advice. saranan. Saranan Di hmm. sini adalah uh, pergilah jumpa doktor-doktor yang terdekat. Huh? ataupun doktor pediatrik yang saya rasa lebih arif tentang masalah ini. ataupun untuk ibu-ibu di luar sana anda perlu mencari makanan yang anda boleh uh, galakkan anak anda untuk ambil dan anak anda akan ambil dengan rela hati. Uh, seperti contohnya kalau dibuat buah-buah boleh dikisar menjadi uh, paste dan sebagainya mungkin dia orang lagi suka ambil dalam bentuk macam tu. buat krim malaysia versi yang uh, sihat. Uh, kami ada satu produk di Melilia yang uh, dinamakan uh, organic Henry apple. Yang ini kalau dicampur dengan air cukup sedap. Kalau dibuat aiskrim Malaysia lagilah sedap. Okey. Jadi, tak apa kita terus ke soalan berikutnya daripada Encik Izudin Maslizan. dulu-dulu uh, saya selalu dengar orang tua-tua kata lepas makan tidak boleh melompat atau berlari kerana akan mempengaruhi sistem pencernaan makanan dan menyebabkan sakit perut. Betul ke? Macam mana, doktor. -toktor? Um saya rasa <coughs> oh menarik soalan ni. Tak pernah terbayangkan pun. Kreatif yes. soalan ni. Uh, Okey, tapi terima kasih Encik Izudin. Tapi apa yang boleh saya beritahu sini, uh, kebiasaannya kalau kita makan ni, orang tu kata lepas makan jangan berlari-lari. Uh, tapi saya rasa memang betul. Sebab kalau kita bayangkan, kita baru makan, makanan tu baru sampai perut. Of course hmm. kalau kita melompat-lompat, meloncat-loncat, of course dia akan, kemungkinan untuk uh, makanan itu keluar tu ada. Alright, Tapi Baik. dia lebih kepada adab lah kot lepas makan. So kalau boleh, Janganlah berlari melompat lepas makan. Atau budak kecil mungkin akan muntahkan terlalu aktif mungkin kan? Correct. Yes, okay. Uh, jadi mungkin ini adalah mitos uh, yang ibu bapa bagi tahu anak mereka untuk takutkan anak dia supaya anak dia tidak muntah selepas makan dan sebagainya. Ya. Yeah. Okey, uh, soalan berikutnya adalah daripada Shazwani Arif. Uh, soalannya, hi doktor, can a patient with colon cancer consume high fiber food? Hi Shazwani, uh, thank you for your question. Uh, of course, the answer is yes uh you can actually eat high fiber food uh, because i think it helps in the digest digestion it prevents you from getting constipation so uh normally i would ask i mean saya akan uh, memberi saranan kepada patient untuk makan makanan yang ada high, high fiber lah because definitely it can prevent uh, constipation from happening right uh yeah just just for your information as well uh, a patient is recommended to take between 20 to 30 grams uh, 20 atau 30 gram uh, fiber sehari Uh, jadi fiber amat penting untuk perjalanan uh, makanan ataupun kandungan dalam usus kita. Baik, uh, soalan berikutnya telah pun masuk daripada Mei Li, uh, when we are having stomach pain due to angin, we will apply some minyak and the problem is relieved. Why? How can the minyak reduce angin? Um again, uh, very interesting question. Betul uh, I to be honest I tak tahu mekanisme di sebalik minyak angin ini tetapi saya percaya bahawa uh, mungkin uh, ada kandungan di dalam minyak angin itu boleh me mengurangkan uh, radang ataupun perut. Uh, mungkin yes. generally when you feel bloated okay? when you apply the minyak angin itu you rasa sedap lega. sikit lega. Uh. Tapi uh, selalunya bila orang apply minyak angin dia akan urut uh, sekali uh, perutnya atau kawasan yang yang tidak selesa itu. So saya rasa mungkin perjalanan uh, darah dan sebagainya uh, action daripada Uh, Actually daripada kita punya apa nama ni pandangan alifamus message <laughs> saya uh, saya uh, rasa ada certain kandungan contohnya macam menthol daripada peppermint oil dan sebagainya yeah. yang memang uh, ada dia punya uh, data yang menunjukkan bahawa dia memang boleh melegakan especially dalam kanak-kanak dan sebagainya baby bila perut kita usap dan sebagainya dia boleh melegakan so it's half the tindakan um, tindakan uh, action yang kita buat uh, urutan. Then half of it is because of the ingredients of the oil itself. Right. So dua-dua lah memainkan right. peranan. Interesting. Yes. Interesting. Uh, sometimes even like even you can put uh, hot or cold, dia boleh melegakan ataupun help with that kind of thing, uh, bloating dan sebagainya. Right. right. Okay. Uh, soalan berikutnya daripada Cik Zai Ahmad, Henry Lok, apakah punca yang menyebabkan usus kita tersekat dan bagaimanakah cara untuk menyelesaikan masalah usus? Okay. So usus ni dia salah organ yang panjang. Dia bayangkan dia tube and tube ni dia boleh berlipat-lipat. Alright. Uh, <coughs> salah satu faktor usus tersekat satu kalau ada ketumbuhan, contohnya kalau ada kanser. Alright, apa yang kita makan, kita, jika saluran itu tersumbat, jadi apa yang kita makan ataupun kita minum dia tak akan dapat ke bawah. Alright. So biasanya pesakit akan datang dengan gejala seperti muntah-muntah, Kemur perut, okey kadang-kadang demam sekiranya hmm. kalau usus tu bocor. Alright, salah satu lagi uh, sebab adalah kadang-kadang ada satu condition di mana usus tu berbelit. Kita panggil volvulus. Okey, V O L V U L U S. Okey, volvulus, volvulus tu pun volvulus. boleh berlaku ataupun ada juga uh, ketumbuhan selain daripada usus, uh, mungkin kanser daripada apa a uh, pankreas ataupun uh, daripada hati yang boleh block uh, saluran uh, usus tersebutlah. So banyak sebab tapi apa yang boleh saya nasihatkan di sini kalau mana-mana anda aa, jika kalau anda di luar sana mempunyai gejala tersebut aa, teruslah ke doktor yang klinik yang terdekat atau hospital yang terdekat untuk mendapat check up sewaj yang sewajarnya. Baik, okey jangan tinggalkan lama lama-lama Yap. Okey. Yep. Jadi lagi satu aa, yang kita tekankan kat sini kalau ada apa-apa perubahan daripada normal. Contohnya macam seseorang yang mungkin buang air setiap hari dan tiba-tiba dia berubah kepada buang air setiap 3 hari dan benda ini berpanjangan mungkin selama 2-3 kali ataupun dah satu minggu memang macam tu daripada biasa dia berubah mungkin itu adalah satu petanda untuk pergi jumpa doktor dan buat investigasi. betul, okay. uh, kita panggil altered bowel habit maknanya kalau seseorang itu kebiasaannya pergi ke tandas untuk membuang air besar sekali satu hari tiba-tiba dia berubah okay, uh, mungkin uh, dalam sekali tu uh, buang besar tiga atau empat, kali, empat hari sekali macam tu itu kita panggil altered bowel habit and definitely ya yeah, itu adalah salah satu tanda kita panggil red flags uh, uh, yang kita perlu uh, mendapat rawatan segera and ke, kebanyakan doktor-doktor uh, di hospital uh, kalau ada pesakit uh, uh, ada gejala tu definitely dia akan kita uh, selalu kita akan uh, counsel dia untuk membuat colonoscopy tadi lah But untuk make sure kadang-kadang tak ada apa-apa tapi kita kat sini uh, selalu kita nak kepastian better safe than sorry lah okey kita hmm. kita macam kita kata kita cuba untuk uh, stop sebelum uh, benda tu sudah berlarutan atau sudah yeah. menjadi masalah besar Okay, soalan berikutnya daripada Lilis Ayuni Ibrahim uh, dia bertanya I don't like running because I will feel stomach pain there was one doctor who told me that my intestine is too long and knotted That is why I feel stomach pain. Is this true, doctor? Um saya rasa bukan sebab usus terbelit ataupun mm -hmm. uh, terpusing. lah. Saya rasa dia more of uh, dia related kepada uh, apa? Uh, blood supply. Darah yang ke usus tu tak cukup. Huh? kita panggil right. mesenteric ischemia lah. Selalunya pesakit-pesakit ini mengikut pandangan saya, selalunya pesakit-pesakit ini yang ada masalah dengan a uh, atherosclerosis. Maknanya dia ni merokok ataupun ada kecil maris yang tak terkawal. So kebanyakannya pesakit ni uh, dia punya saluran dia saluran darah dia tu tak normal. Maknanya dia ada banyak lemak-lemak uh, yang melekat-lekat dekat bahagian salur, uh, salur darah. darah tu. Okey, so bila kita buat aktiviti, contohnya kalau kita berlari eh uh, so kalau salur darah bila kita berlari kita menggunakan banyak otot-otot di kaki betul? Oi, betul so bila salur darah kita tu tak uh, tersumbat tersumbat ataupun hampir tersumbat So of course logically kita punya darah tu tak cukup uh, sebab bila kita bersukan contohnya otot itu memerlukan lebih darah okay. untuk kesannya supaya oksigen dapat disalurkan dengan lebih lancar. Okay. So salah satu tanda tak cukup uh, salur darah tu tak elok contohnya mm -hmm. dia akan dapat krem dekat kaki lah. Okay, limis kimia. Okay, uh, soalan berikutnya daripada uh, Ain Hanani yang bertanya, what is stomach cramp? Adakah ia sama dengan krem di tempat lain? Uh, stomach cramp tu, saya rasa saya tak pasti apa maksud cramp tu. Mungkin cramp tu dia mungkin gastritis lah kot. So kebanyakan cramp dia uh, pesakit yang ada gastrik ni dia boleh dapat cramp juga lah. Uh, I see. Uh, dia, dia, banyak sebab. Dia punya apa orang kata dia punya gejala ni terlampau general. Dia ada banyak sebab. Okey. Hmm. Uh, jadi uh, kalau kalau dia gejala general tetapi Mengganggu keselesaan hidup anda, kami sarankan mungkin doktor boleh sarankan untuk pergi check up lah Yap. untuk pastikan selamat sebelum terlambat. Betul. Okay. Baik soalan berikutnya daripada Raziah Long Raziah, doktor, apakah ada kaitan dengan usus jika mulut dan nafas berbau? Apakah langkah yang perlu diambil? Okay. Um, saya rasa nama dia halitosis. Barunya uh, <coughs> apa yang kita makan tu dia berbau. Saya rasa dia berkait rapat dengan jenis makanan yang kita makan ataupun uh, dia boleh juga uh, disebabkan benda-benda lain lah. Ha? tapi uh, apa apa yang kita perlu tegaskan di sini, apa yang tak normal tu, uh, you tahu badan you sendiri. So apa yang perlu lakukan, pergi ke jumpa doktor yang terdekat lah. Baik. Ha. Okey, uh, yang berikutnya adalah satu kenyataan daripada Puan Selina Muhammad Rashid yang mengatakan Oh, so, saya selalu kembung lepas minum Nescafe. Okey, mungkin dia nak doktor bahaskan, <laughs> bincangkan. <laughs> so, bergantung pada orang lah kan. Ada certain benda kalau orang ambil gula berlebihan dan sebagainya boleh menyebabkan kembung perut. Sebab mm -hmm. uh, gula apabila di breakdown dalam badan kita boleh menghasilkan angin. Mm -hmm. uh, jadi, mungkin makanan berlainan dengan orang berlainan akan menghasilkan efek yang berlainan. Mm. So, ada apa-apa doktor nak tambah? Um, tu lah, Puan Salina kalau kembung minum Nescafe Rasa jangan minum Nescafe je lah yes. Kurangkan minum Nescafe, beralih kepada jenis kopi Betul. yang lain mungkin yes. Ya, Tapi kadang-kadang uh, gula boleh menyebabkan sesetengah orang kembung perut Kalau dia sudah, sudah minum Nescafe tanpa gula dan still ada rasa sama Mungkin memang kopi itu sendirilah yang bertindak balas dengan uh, Puan Salina itu Menarik soalan ni uh, Imran, mungkin saya boleh baca sendiri Sederhana okay. uh, From Siu Ching Tan uh. Doktor, please share some info on Casino Embryonic Antigen. Thanks. Uh, I'mran pernah dengar apa itu Casino Embryonic Antigen? CEA. Uh, so far belum. Okay, so dia uh, tergolong dalam keluarga kita panggil uh, uh, Tumor Markers. Okay, saya tak pasti uh, dalam bahasa Melayu apa maksudnya, tapi Tumor Markers. So Tumor Markers ni uh, dia boleh dia boleh uh, sesuatu bahan, protein ke, enzim ke, apa-apa yang boleh meningkat sekiranya ada, terdapat kanser di dalam badan. So, kalau CEA ni, selalunya uh, dia akan meningkat di dalam kes-kes kolon kanser. Bukan semua, Baik. tetapi uh, boleh katakan dalam 60 hingga 70% kolon kanser, uh, CEA ni boleh meningkat. Alright, saya rasa saya tak perlu uh, bercerita dengan mendalam. Cuma, uh, CEA ni, Casino uh, Embryonic Antigen ni, uh, merupakan marker yang boleh menolong kami, doktor, terutamanya doktor bedah, Uh, sekiranya CEA ini tinggi Sebelum operasi pembedahan Untuk membuang usus disebabkan Kolon kanser, dia boleh digunakan Oleh kami untuk tengok uh, Respon kepada uh, Selepas surgery Ataupun sekiranya uh, Pesakit itu memerlu menjalani Kemoterapi, adjuvant kemoterapi selepas Operasi. So, apa Jadi, kalau CEA itu meningkat Dulunya, kalau sebelum operasi Dia tinggi. Lepas operasi, selalunya dia akan Menjunam Baik. Tapi semasa follow up kita akan lepas buat pembedahan colon cancer Kita biasanya akan follow up this patient at least 5 years. Baik. So kita kena buat CT scan, baik. kita kena buat colonoscopy every year. So salah satu uh, marker yang boleh menyebabkan kita suspect kanser tu datang balik adalah CEA. So meningkat lah. Correct. CEA okay, akan baik. meningkat. Okay, Okey, soalan berikutnya daripada Safwan Mukmin, a uh, Cik Safwan menanyakan uh, ubat cuci perut untuk kurangkan punche perut. Minta pandangan doktor apakah bagus untuk usus ataupun sebaliknya. Terima kasih. Uh, terima kasih Safwan. Saya tak pasti apa masuk ubat cuci perut ni. Mungkin uh, Imran sebagai ahli farmasi ada ada idea. Uh, saya rasa mungkin Cik Safwan berujuk kepada produk-produk detox di luar sana. Okey. Uh, saya rasa ada memang ada um, indikasi untuk kita detox sekali sekala dengan uh, mengeluarkan dengan uh, lebih detail lebih mendalam ataupun mencuci dengan lebih mendalam kandungan usus kita supaya penyebapan boleh berlaku dengan lebih baik selepas itu. Uh, tapi kena macam kami katakan tadi tentang produk-produk di luar sana kena pastikan produk anda diluluskan KKM, produk-produk anda selamat, tidak mengandungi bahan-bahan yang em um, ber berbahaya, berbahaya ataupun uh, meragukan dan tidak overclaim. Okey, so saya harap kami menjawab soalan anda. Kami tak tahu nak uh, kami tak boleh nak recommend uh, bagi khusus di luar sana saya boleh recommend produk Melilia sebab uh, kami yakin produk itu organik dan tidak mengandungi bahan-bahan terlarang dan sebagainya. Saya akan terangkan lebih selepas ini kita ke soalan berikutnya. Daripada Siu Ching Tan, hi doctor how to improve CEA thanks. Uh, from the same person. Yes. Uh, thank you Siu Ching Tan. I think uh, this is a very good question again hmm. how to improve CEA. The answer is to remove the cause of increase of CEA. Alright, as simple as that. So usually in the context of cancer, colon cancer, for example, the CEA will be raised. Some, mm. uh, most of the time will be raised, not all. Baik. Okay, There are colon cancer sometimes that we noted that it will not be raised. Mm -hmm. So again, if you want to improve the CEA, you have to remove the tumour, the colon cancer. Baik. Alright, tapi uh, uh, I'm sure uh, bila kita bercakap tumor maka ni Kak Imran, orang akan tahu uh, boleh tak kita gunakan dia untuk diagnose cancer. Baik. Okay? I'm sure you pernah dengar kalau prostate cancer, dia ada PSA, PSA. betul? PSA betul. boleh meningkat kalau ada prostate cancer, betul. Tetapi guideline di seluruh dunia uh, mengatakan bahawa uh, secara amnya, tumor markers ni dia uh, bukanlah kaedah yang terbaik. Dia bukan untuk uh, confirmkan seseorang itu ada kanser. Dia hanya menyebabkan kita syak orang tu mungkin ada kanser. So, so, kita yes. pentingnya kat sini sebagai seorang doktor, kita tak, kita tak, kita tak, Uh, apa merawat pesakit tu just based on uh, numbers bukan angka pesakit tu bukan angka pesakit tu seorang manusia jadi sebagai seorang doktor doktor bedah kita tengok pesakit tu as a whole Baik. apa yang you beritahu dekat kami 80% itu boleh menolong kami mendiagnos ha. yang lain-lain tu blood test, kolonoskopi tu hanya membantu kami saja. So, the, the natijanya Cik Wah. Natijanya di sini kalau anda ada problem jumpa doktor yang terdekat. Okey? Baik. And uh, mungkin dia akan melakukan lebih daripada satu investigasi. Kalau CA tinggi, uh, mungkin tak cukup spesifik untuk menunjukkan kanser tu atau confirmkan kanser dia akan buat ah uh, investigation lain. Baik, uh, soalan berikutnya daripada Raziah Long Raziah lagi sekali untuk uh, tahap doktor perlukah uh, kita yes. buat pemeriksaan usus untuk mengetahui tahap usus sama ada sihat ataupun tidak. Um, saya rasa apa yang, uh, terima kasih Puan Razia Long, saya rasa apa yang Puan Razia uh, masukkan di sini adalah buat pemeriksaan kolonoskopi. Saya rasa. So, um, sebaik, saya ambil contoh uh, kalau saya dekat klinik lah. Saya tidak akan kaunsel uh, pesakit itu untuk terus membuat uh, pemeriksaan UGDS ataupun teropong melalui usus. Kita selalu bergantung kepada apa yang anda beritahu kami. Alright? So, kalau kamu ada gejala-gejala yang kita suspek uh, ada masalah dengan usus barulah kita akan kaunsel, uh, barulah kita akan uh, buat sesuatu uh, investigasi sebab kita kena faham uh, OGDS ataupun colonoscope ini dia kita panggil invasif. Maksudnya kita memasukkan sesuatu ke dalam rongga badan dan terdapat beberapa komplikasi yang boleh berlaku. So we do not want to do things unnecessarily unless it Baik. is indicated. Baik. Saya rasa tu jawab menjawab uh, dengan begitu baik soalan daripada puan Raziah Long. Uh, jadi kita tak sewenang-wenangnya melakukan investigation. Ah uh, investigation yang boleh dilakukan secara berkala mungkin uh, kita buat full body check up tapi colonoscopy dan sebagainya kita tunggu kalau ada simptom sahaja. Betul. So bila yes. ada gejala seperti sembelit, berak berdarah. okay, Dan uh, barulah ada indikasi yang kuat untuk kita menjalankan ah uh, uh, prosedur tadi. Baik. Uh, soalan antara soalan terakhir saya fikir kita sudah uh, kekurangan masa uh, kita mungkin uh, akan jawab beberapa soalan lagi. Uh, soalan tadi, tadi uh, ada lagi satu oh, tadi ada soalan dia kata yang I think uh, this uh, this lady dia he was she was asking ada any relation between gastric, with gastric reflux with sore throat. The, answer is, fish? the answer is yes. The answer is yes to you uh, if the reflux uh, this acid eh, dia boleh naik sampai ke Tekap. Uh, tekap. Okey. Uh, so kita panggillah uh, uh, apa? Laryngopharyngitis I think. So uh, that, keadaan di mana uh, asid tu dia dia naik sampai atas lah, sampai mendapatkan asap uh, menyebabkan uh, vocal cord kita ataupun peti suara kita terjejas. Terganggu Okay, lah. terganggu dia akan mengalami radang, uh, inflammation. Baik. So again I think uh, for you uh, Miss Cheyenne Fish uh, to go to your nearest doctor. Baik. Okey. Uh, saya kira mungkin itu adalah antara soalan terakhir. Ada apa-apa lagi soalan? Uh, kita tunggu uh, lagi sekiranya ada soalan. Kalau tak ada, uh, saya fikir mungkin kita sudah habis uh, soalan, sesi soal jawab kita dengan penonton-penonton uh, di luar sana. Uh, saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kerana bertanyakan banyak soalan yang begitu menarik. Sampaikan saya dan Dr. Nabil mungkin tak pernah terfikir soalan itu sebelum ini. Uh, dan soalan-soalan anda, saya harap kami telah menjawab dengan... Um, memuaskan hati anda uh, dan saya fikir uh, anda juga telah mempelajari perkara baru dan mungkin kami juga uh, dapat mengetahui apakah yang sebenarnya uh, bermain-main dalam fikiran pesakit-pesakit di luar sana untuk mem mem memperbaiki uh, cara kita merawat orang uh, di dalam hospital dan farmasi. Baik, uh, seterusnya Alhamdulillah sekarang saya akan berkongsi sedikit tentang produk dan program yang dikendalikan oleh syarikat Melilia. Syarikat Melilia ada menawarkan sebuah program yang dipanggil Me Detox ataupun uh, diringkaskan daripada Mel, uh, Melilia Detox. Seperti mana kita sedia maklum tadi, kita hendaklah sentiasa memastikan tahap kesihatan kita berada dalam keadaan optimum uh, dan terbaik untuk kesihatan keseluruhan kita. Dalam program ini, Melilia mengesyorkan anda untuk menjalani program detoksifikasi menggunakan produk organik sekurang-kurangnya sekali sebulan. Untuk mudah difahami apa kata kita analogikan dengan sebuah kereta di mana apabila kita servis kereta kita secara berkala ia akan memastikan bahawa prestasi kereta ini uh, dalam condition terbaik dan juga boleh dikekalkan. Begitu juga badan kita um, so program yang syarikat Melilia tawarkan ini melibatkan tiga langkah utama iaitu remove iaitu menyingkirkan kedua restore, memulihkan dan ketiga rejuvenate, meningkatkan fungsi sedia ada jadi bila kita singkirkan bahan-bahan toksik ataupun um, bahan buangan berlebihan di dalam situ kita boleh pulihkan keadaan kepada asal dan dengan itu meningkatkan lagi penyerapan dan fungsi asal uh, kita punya organ seperti usus kita tadi dalam tempoh ini, uh, dalam tempoh sebulan sekali yang kita lakukan detox ini iaitu me-detox, Melilia detox uh, kita disarankan untuk hanya memakan makanan dengan kualiti terbaik atau makanan organik sahaja supaya proses penyingkiran ini berlaku dengan lengkap dan badan kita berpeluang menyingkirkan toksin-toksin daripada hidup kita, masa kita sibuk dan sebagainya kita mungkin tidak menjaga makanan Saya rasa doktor pun ada masa yang doktor pun tak boleh nak fikir makan apa kita just capai apa yang dekat, apa yang convenient Betul Dan mungkin ini bukanlah makanan yang paling sehat untuk diri kita jadi detoksifikasi ini ini penting untuk macam timbal balik masa-masa yang kita makan makanan yang tidak sihat untuk kita. Jadi projek uh, sorry program detoksifikasi yang disarankan oleh uh, Melilia ini uh, sangat mudah kerana boleh dijalankan selama 7 hingga 10 hari saja setiap bulan. Uh, jadi analogi yang saya mahu gunakan contohnya kalau rumah kita sendiri kita mungkin bersihkan atau kemaskan setiap malam sebelum tidur tapi mungkin sebulan sekali kita akan buat satu gotong-royong dengan anak-anak kita dengan ahli-ahli rumah yang lain untuk menjalankan deep cleansing di mana kita bersihkan angkat tikar, angkat almari dan sebagainya, cuci betul-betul lap dan sebagainya. Jadi dalam badan kita juga kita perlu khususkan masa satu masa untuk lakukan perkara yang sama juga deep deep, deep cleansing. Jadi produk-produk yang kami sarankan untuk program ini adalah Melilia Organic Nutritious Botanical Powder. Salah satu produk yang sangat bagus kerana ia mengandungi lebih daripada 20 jenis biji-bijirin, sayur-sayuran, buah-buahan, herba, rempah ratus dan alga yang dikeringkan keseluruhannya dan dihomogenkan sebagai serbuk untuk memudahkan pengambilannya. Jadi ia diformulasikan aa, dan dihomogenkan khas oleh pakar organik dunia daripada USA, Dr Henry Chang dan ada sebab mengapa Dr Henry memilih bijirin-bijirin dan kombinasi yang dipilih ini bukan dipi, aa, bukan secara kebetulan saja kombinasi-kombinasi bijirin dan sebagainya dimasukkan ke dalam satu produk. Aa, ia bukan saja mengandungi serat yang banyak so ia bukan sekadar produk yang mengandungi serat yang tinggi tetapi mempunyai banyak phytonutrient. Saya rasa penonton-penonton di luar sana pernah dengar bahawa untuk mendapatkan semua vitamin yang diperlukan oleh badan kita perlu makan buah-buahan dan sayur-sayuran yang pelbagai warna. Jadi uh, untuk satu hari mustahil saya akan memakan 20 atau 40 jenis sayur-sayuran dan biji win. Jadi kalau saya uh, ambil saja shake ini saya boleh dapatkan mungkin khasiat daripada 20 lebih biji win, sayur-sayuran, buah-buahan dan sebagainya serta phytonutrient iaitu vitamin dan mineral yang terkandung di dalamnya. Jadi uh, seterusnya uh, produk berikut adalah Melilia Organic Henry Apple Orchard. Aa, produk ini dirumuskan daripada gabungan jus apple hijau, limau, rosehip, cranberry yang sangat-sangat refreshing atau menyegarkan. Sebentar lagi kita akan paparkan produk ini di skrin. Sebentar tadi, aa, produk ini sangat kaya dengan vitamin C yang baik untuk ketahanan badan dan kesihatan kulit. Aa, kalau dalam keadaan pandemik sekarang ini, saya rasa semua orang aa, ingin mempunyai badan yang tahan, yang mempunyai daya tahan yang tinggi. Jadi ini adalah produknya. Dia mempunyai antioksidan yang tinggi yang dapat meningkatkan sistem ketahanan badan. Untuk golongan wanita di luar sana, anda boleh menggunakan kebaikan produk ini yang mengandungi cranberry untuk mengelakkan UTI ataupun uh, infection dalam pundi kencing. Uh, yang ini memang lebih kerap uh, dalam kalangan wanita lah. Aa, produk ini sangat sedap dan popular dengan kanak-kanak sebagai ganti minuman berkarbonat atau cordial. Jadi tadi kita ada satu soalan, ke, aa, salah seorang daripada penonton kita mengatakan bahawa anaknya kurang suka minum air ataupun mengambil buah-buahan dan sayur-sayuran. Jadi apa kata kita beli produk ini dan aa, bancuh dengan air, jadikan sebagai aiskrim Malaysia dan bila anak kita meminta air dan sebagainya, aa, ataupun dahaga kita boleh bagikan aa, dalam bentuk seperti itu dan saya yakin dan pasti anak anda akan uh, suka untuk mengambil lebih banyak uh, liquid lah dan mengurangkan dehydrasi. Uh, produk ketiga yang disarankan dalam Me Detox adalah Melilia Organic Soy Milk Powder. Uh, yang ini merupakan susu soya organik. Khasiat soya mengandungi protein yang cukup tinggi dan mampu menandingi protein haiwan. Uh, yang paling menarik uh, advantagenya berbanding protein haiwan atau kelebihannya berbanding protein haiwan adalah ia bebas kolesterol dan tidak ada hormon. Haiwan selalunya Especially kalau kita makan uh, ayam biasa bukan ayam kampung dan sebagainya, mengandungi hormon-hormon, antibiotik dan sebagainya. Jadi kalau anda mahu mendapatkan protein yang bersih daripada sumber tumbuh-tumbuhan yang tidak mengandungi hormon, antibiotik dan sebagainya, anda boleh cuba uh, soy milk daripada Melelia. Pengambilan susu soya ini sesuai bagi semua peringkat umur dan kajian menunjukkan ia mampu meningkatkan fokus dan kecerdasan kanak-kanak yang mengambilnya dan meningkatkan daya ingatan serta melambatkan progres penyakit-penyakit mental degeneration seperti hilang ingatan dan nyanyuk dalam kalangan warga emas. Jadi pengambilan protein yang memadai sangat-sangat penting ya. Susu soya sememangnya sangat baik untuk wanita atas kebolehannya mengawal hormon malah tidak ada efek negatif. Saya rasa ada penonton di luar sana pernah mendengar bahawa pengambilan produk soya berlebihan dalam laki sebenarnya tidak bagus. Okey, kalau anda masih percaya dengan mitos ini, saya cabar anda untuk ke Netflix dan menonton satu dokumentari yang dipanggil The Game Changers. Uh, dokumentari ini menunjukkan bahawa atlet-atlet uh, terbaik di US dan sebagainya sudah mula meng, uh, bergerak ke arah uh, sumber protein daripada tumbuhan dan bukannya semata-mata daripada haiwan. Ada yang vegan ataupun mendapatkan seluruh sumber protein mereka daripada uh, tumbuhan semata-mata dan mereka tidak ada efek-efek yang tidak uh, ataupun dia punya prestasi tidak berkurang langsung. Jadi, uh, menyedari uh, bahawa banyak Penonton-penonton di luar sana yang ingin mengurangkan kadar pengambilan gula, Melilia juga mempunyai dua lagi produk uh, soy milk iaitu Melilia less sugar soy milk dan no added sugar soy milk. Um semua produk susu soya Melilia dihasilkan daripada kacang soya yang telah dikupas kulitnya dan dibuang tunas untuk memastikan rasanya sangat sedap dan sesuai untuk mereka yang menghidap penyakit gout kerana mungkin uh, tunas dan dia punya kulit tu mengandungi uric acid. Jadi dalam program Me Detox, tiga produk yang saya sarankan adalah tiga produk yang sentiasa bermain di skrin. So, Melilia Organic Botanical Powder, Apple Orchard, Henry Apple Orchard dan Organic Soy Milk Powder. So, kita ambil dua scoop daripada setiap produk ini, dicampurkan dalam satu shaker dan digoncangkan, diminum tiga kali sehari. Uh, jadi kalau anda mengambil produk ini selama 3 kali sehari dalam uh, kuantiti yang disarankan, uh, produk ini boleh bertahan selama 7 hingga 10 hari dan anda boleh mengambilnya sebulan sekali untuk menjalani proses mi detox seperti yang saya terangkan tadi. Ada lagi satu produk yang selalu keluar di skrin. Uh, hari ini saja kita ada promosi untuk produk ini. Produk ini adalah produk yang sangat bagus. Ini produknya Tami Joy. Ah uh, namanya Melilia Organic Henry Tami Joy, suplemen tambahan organik yang diformulasikan khas untuk mengekalkan keseimbangan sistem pencernaan. Ia ideal untuk melegakan sembelit, cerit birit pedih hulu hati, keradangan usus, kembung perut, pedih hulu hati dan ulser perut. Dan kenapa produk ini sangat efektif kerana ia menggunakan 100% jus lidah buaya atau aloe vera yang mengandungi lebih daripada 20 jenis nutrien termasuk 18 asid amino serta pelbagai vitamin, mineral dan phytonutrien. Kalau nak kirakan aloe vera ini adalah satu uh, makanan yang telah diambil sejak turun temurun dan berzaman kerana ia efektif, terbukti efektif. Dan dengan cara ini ia sangat mudah diambil kerana diformulasi dalam bentuk kapsul sahaja. Baik, untuk hari ini doktor kita ada promosi, okay, promosi khas sempena webinar kita hari ini uh, untuk memberi peluang kepada anda yang telah setia bersama kami sepanjang uh, perkongsian ini. Kami buka hotline kepada anda untuk mendapatkan satu set ketiga-tiga produk ini yang biasanya bernilai RM247.50 dengan harga RM240 sahaja hari ini saja. Dan yang lagi baik adalah penghantaran adalah percuma ke seluruh Malaysia. Jadi jika anda ingin dapatkan produk ini, saya ulang balik. Harga promosi hari ini sahaja ya, hari ini saja RM240 untuk ketiga-tiga produk ini yang boleh digunakan sebagai permulaan Mi Detox anda. Uh, untuk mendapatkan um, Promosi ini, sila typekan aa, nama negeri anda diikuti oleh angka 240 di dalam ruang aa, Facebook Live ini. Sebagai contoh, sekiranya anda dari negeri Kelantan, sila type Kelantan240. Sekiranya anda dari Pulau Pinang, sila type Pulau Pinang240, Sabah240 dan sebagainya. Aa, tim kami akan menghubungi anda dengan secepat mungkin untuk memberi promosi ini kepada anda dan jangan lupa penghantaran adalah percuma buat ketika uh, buat waktu ini jadi rebut peluang ini dapatkan produk-produk ini untuk memulakan transformasi kesihatan anda kepada kesihatan yang lebih baik dan organik dan bukan uh, tidak cukup dengan itu lagi kita juga menawarkan satu promosi purchase with purchase uh, maksudnya sekiranya anda beli package 240 itu anda boleh dapatkan produk tambahan Uh, satu tummy joy dengan harga RM80 saja. Harga biasanya adalah RM130 ya. Jadi RM240 untuk me detox. Uh, seterusnya anda boleh purchase with purchase uh, dengan tambahan RM80 saja anda boleh mencuba Melilia tummy joy yang mengandungi jus aloe vera 100% organik, 100% authentic untuk hari ini sahaja. Baik, terima kasih kerana setia bersama kami hingga ke hujung rancangan ini. Uh, cuba uh, mulakan kehidupan uh, organik anda dengan produk-produk uh, yang telah saya terangkan sebentar tadi. Uh, sila komen untuk mendapatkan uh, promosi yang terbaik. Tidak ada harga di luar sana yang boleh uh, menandingi harga yang kami bagi malam ini. Akhir sekali untuk cabutan bertuah yang saya umumkan seawal uh, tadi. Uh, sila rujuk laman Facebook utama Melilia Malaysia pagi besok jam 11 pagi untuk mengetahui sekiranya anda merupakan salah satu seorang pemenang bertuah untuk mendapatkan uh, soy teh tarik daripada Melilia sekiranya nama anda ada tersenarai uh, dalam paparan itu sila hubungi pihak Melilia dengan uh, cara yang disarankan dalam posting di uh, pagi besok sekiranya anda ingin tahu lebih anda boleh menghubungi hotline Melilia untuk bertanya lebih lanjut tentang produk-produk dan saranan mereka anda juga boleh memesan produk-produk uh, Uh, yang saya uh, terangkan sebentar tadi dengan nombor-nombor yang tertera di skrin ni uh, mengikut kawasan anda Semenanjung Malaysia, nombor di atas Sabah dan Sarawak uh, ingat penghantaran masih percuma saya rasa tak ada promotion uh, untuk penghantaran percuma sebelum ni untuk Melilia jadi terima kasih kerana anda setia bersama kami terima kasih kerana menyokong Melilia dan program-program yang kami bawakan uh, kami akan cuba bawakan program-program yang lebih menarik lagi uh, untuk masa akan datang Uh, sekiranya anda ingin mengetahui lebih, uh, sekiranya anda sudah membeli produk kami, anda boleh menghubungi hotline Melilia untuk bertanya lebih lanjut tentang produk-produk dan saranan mereka. Terdapat juga satu grup tertutup di Facebook uh, bagi menyokong mereka yang ingin uh, sokongan moral untuk mencapai matlamat kesihatan mereka dengan menjalani program MeDetox. Uh, jika anda berminat, sila PM atau hubungi pihak syarikat dari mana-mana platform media sosial kami untuk mendapatkan promosi ini atau untuk menyertai group Me Detox. Ah uh, screen telah menunjukkan paparan tersebut. Ah uh, join us now untuk program Mililia Detox atau Me Detox. Akhir sekali uh, sebelum kita menutup tirai malam ini, doktor ada nak tambah apa-apa? Uh, apa yang boleh kat sini? Ah syi berapa penat ni. Ya. Uh, um kita perlu menjaga uh, kesihatan dengan sebaiknya. Uh, fokus kepada apa yang kita boleh kita boleh kawal. Ramai makanan yang kita boleh kawal lah. So uh, saya harap apa yang maklumat-maklumat uh, ataupun gambar raja gambar raja yang saya uh, syur, apa yang, yang saya kongsikan. kongsikan pada malam ini bukan untuk tujuan menakutkan tapi cuba uh, saya cuba sedaya upaya saya untuk uh, berkongsi sedikit pengetahuan ataupun pengalaman yang saya ada. Dan uh, akhir kata saya rasa terima kasih sekali lagi Imran dan pihak Melila kerana sudi menjemput saya pada malam ini. Doktor, it's been a pleasure. Uh, saya rasa penonton-penonton di luar sana juga amat menghargai uh, mendapatkan uh, nasihat daripada seorang pakar bedah sendiri. Selanjutnya, kita mungkin tidak berpeluang untuk bercakap uh, sejam setengah saya rasa dengan seorang pakar. Terima kasih, Dr. Nabil. Saya uh, doakan Dr. Nabil terus maju jaya dalam bidang hmm. Dr. Nabil dan dapat menyumbang bakti dengan lebih baik lagi kepada okay. ramai orang di sana. Okey, akhir sekali saya kami sarankan sebagai health professional untuk patuhi segala SOP yang telah ditetapkan, jaga diri anda dengan keadaan mengamalkan penjarakan sosial, basuh tangan dan kekal di rumah. Bersama-sama kita putuskan rangkaian COVID-19. Bantu kami untuk membantu anda dan patuhi segala SOP. Terima kasih, selamat malam dan jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera.